Ada satu cara lagi kalau kita tu rasa menyawa ataupun bernafas kita tu tak sedap lah. Rasa ketak dalam dada, rasa-rasa tu nak lelah. Rasa-rasa tu bernafas kita tu rasa orang panggil kata tak lawah. Supaya duk tunjuk kita tengok ni lada ataupun cili nah. Kita guting cili satu biji belah ni. Kita guting bubuh dalam gelas. Nah, cili nah kita kerak potong halus kecil-kecil belah ni. Ni sepi potong kecil-kecil bola gelas lah. Potong kecil-kecil bola gelas. Lelah berbahaya sangat lah. Satu biji cukup. Cili belah ni satu biji kita becek air panas masuk. Okey, lepas kita kosek start. Mati. Kita kucah start lah. Cili kita tak ada guna makan, tak apa. Kita minum air dia saja. Start dia berasa kata dada kita ni buka, nyawa bernafas kita tu rasa lawah. Baik sangat orang di sama, baik sangat orang jadi lelah, baik sangat bagi orang yang berasa ketak dalam dada. Sebab cili ni khasiat dia tu dia banyak vitamin C. Nah, cili ni dia banyak vitamin C. Bila dia banyak vitamin C tu dia buat bagi kita tu nyawa lawah. Lada isi dia ni kita nak makan apa boleh, tak makan apa boleh. Nah, kalau tak sempat makan kita buat tubik ni. Buat tubik. Lepas kita minum air dia saja-saja untuk bagi kita lawah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada pedas sangat kali nah. Sikit-sikit sangat pedas. Tapi bernafas kita tu sedap. Orang lelah, orang batuk, baik. Puasa selalu. Supis tinggi pun ya disal sama agak kena ujian tolong orang banjir. Pada makan puasa enggak. Nah. Puasa sembuh. Sampai mudah-mudahan nah. Bagi dapur kita sendiri tu. Jadi kau siap banyak. Cuma kita tak tahu. Pengas cili ni satu biji cukup. Kalau takut pedas setengah biji boleh. Kalau kita takut atau pedas sangat, kita guna setengah biji, sekerak boleh. Tapi supi ni supi kata tak ada apa nah, satu biji ni tengah-tengah nak molek. Berasa lawah. Nafas kita rasa lawah lah. Pas kita buat belah ni dia sembuh. Sakit orak boleh. Lengah lupuh pun boleh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan nak minum apa kali pun boleh. Kita tak ada bahaya ke apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.